الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه وكشف الله به الغمه اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد اما بعد الحمد لله بالماليزيا كيت بشكور kepada الله سبحانه وتعالى اه Walaupun kita tak akan uh, dapat mempelajari kitab ini secara detail dalam uh, ruang waktu yang ada namun kurang-kurangnya ia menjadi satu uh, nukta, satu bidayah satu permulaan yang baik untuk uh, kita mengambil beberapa maklumat yang baik yang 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 penting sebelum kita ke Allah satu hari nanti untuk mendalami kitab ini secara lebih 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 kuatlah. Kitab yang akan sama-sama kita pelajari ini adalah Alkitabul uh, Al-Kitabul Masyhur allazi Sayyidina Al-Imam An-Nawawi Al ahsan bikasih. Eh uh, laki zulalna fi Malaysia خلاص. Yang dikarang oleh Sayyidina Al-Imam uh, An-Nawawi. Al ya eh? Al-Imam An-Nawawi Al Imam Nashuku Ahadan annahu muslim in jahila an hadzal imam nashuku annahu muslim wa in kana ma'rifatu al hadzal imam laysa min arkan al iman wala min arkan al islam hmm, walaupun uh, mengenali sayyidina al imam an nawawi ini bukanlah rukun islam ataupun rukun iman Namun subhanallah Allah Azza wa Jalla menjadikan Al-Imam An-Nawawi al dikenali ramai sehingga mustahil seakan-akan menjadi satu perkara yang mustahil secara adatnya sekiranya ada seorang mukmin tapi dia tak pernah dengar nama al-imam an-nawawi Al ini satu-satu karamah yang besar eh? dan menunjukkan betapa sayyidul imam an-nawawi ini seorang yang diberkati Allah dan Allah Subhanahu taala menjadikan ucapan beliau kitab-kitab karangan beliau menjadi sebab kepada hidayah manusia Kalau saya tanya kepada orang awam Contoh Kenal Imam Baidawi Siapa? Kenal Imam Ar-Razi Mungkin biasa dengar Tapi kalau Imam Nawawi Eh takkan tak sedengar Arba'in Nawawi Saya kira semua kita biasa dengar Nama Imam Nawawi Tapi nama para ulama lain Mungkin ada yang biasa dengar Ada yang tak sedengar Imam Syafi'i biasa dengar lah kalau Imam Syafi'i pun tak sedengar, tu nanya tu. Ha? Eh? dan syukuri imanahu. Nak menunjukkan kepada kita bahawa kitab yang kita pelajari ini adalah hasil tangan seorang ulama yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla yang uh, menjadikan hidupnya semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla lalu dalam keadaan beliau meninggalkan kita pada tahun 676 Hijriah. Lama. Sekarang kita 1439 1439. Sah, ha? ha, sesilap 1440 eh. Terkurang setahun eh. 1440. Dalam masa yang sama Imam Nawawi meninggalkan kita pada 676 Hijriah. Maknanya satu tempoh yang sangat panjang. Dalam masa yang sama, kita pula bukan daripada tempat beliau. Namun subhanallah, kitab karangan beliau ini, khususnya kita Arba'in Nawawi, kita Riyadus Salihin, tambah lagi dengan kita Azkar, adalah kitab yang sangat masyhur. Kalau Riyadus Salihin tu macam, eh peliklah kalau orang Islam tak biasa dengar Riyadus Salihin, hadis 40 Imam Nawawi, macam pelik. Walaupun tak mustahil tetapi sangat pelik kalau ada orang tidak mengenali beliau. Walaupun kalau kita tanya Tuan Imam Nawawi itu namanya siapa? Ha, ketika itu semua tengah-tengah hmm huwa Nawawi. Lelasa <laughs> smuhu Nawawian, mungkin orang tanya begitu kan. Bukan nama dia menawi ke? Imam Nawawi itu merujuk pada tempat lahir beliau iaitu Nawa kan? yang berada di Syria pada hari ini. Jadi Imam Nawawi ini seorang yang sangat-sangat uh, berpengaruh dalam ilmu hadis dan juga sangat berpengaruh dalam bidang fiqh mazhab kita mazhab Sayyidina al Imam Asy-Syafi'i sehingga kata guru saya Fadilatul Syekh Sayyid bin Shaltut Al-Syafi'i Hafizullah Azza wa Imam Nawawi ini adalah Faqihul Muhaddithin Wa Muhaddithul Fuqaha Faqih Al-Muhaddithin Di kalangan ulama' hadis Yang terkenal di kalangan mereka yang faqih adalah Imam An nawawi Di kalangan ulama' fiqah pula Yang terkenal di kalangan mereka sebagai seorang muhaddis Adalah Imam An nawawi Muhaddith Al-Fuqaha Wa Faqih Al-Muhaddithin jadi Uh, dalam buku uh, yang ada di tangan adik-adik yang dirahmati Allah sekarang ni di muka surat Zai itu saya datangkan uh, terjemahan kisah hidup Al-Imam An-Nawawi Al pengarang kitab kita ini secara uh, ringkas yang saya petik daripada apa yang diberikan oleh guru saya Fadilatul Sheikh Said bin Shatut saya nakal daripada beliau daripada kitab beliau saya nakalkan letak di sini eh. jadi kalau kita tengok secara kasar dalam muka surat Zai itu Imam Nawawi ini Nama beliau adalah Yahya bin Sharaf bin Mira. Ada orang baca Muri eh. Tapi yang masyhurnya Mira eh. Yahya bin Sharaf bin Mira bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jum'ah bin Hizam Al-Hizami An-Nawawi. Al Yahya bin Sharaf bin Mira ada juga yang baca Muri bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jum'ah bin Hizam al-Hizami al-Nawawi eh? yang yang dikenali dengan uh, gelaran ataupun dalam bahasa apa ni kunyah Abu Zakaria Abu Zakaria bapa kepada Zakaria dalam masa yang sama beliau tidak ada anak bernama Zakaria Okey beliau tak ada anak sebab Imam An-Nawawi tidak berkahwin namun bila beliau namanya Yahya orang menggelar beliau sebagai Abu Zakaria bapa Zakaria walaupun beliau tidak mempunyai anak sebab beliau tidak berkahwin sampai ke akhir hayat Kalau di, di, di dari segi kelahiran beliau beliau lahir pada tahun 631 Hijriah di Nawa eh. Nawa sampai sekarang masih tempat itu dinamakan dengan nama Nawa eh dan dia berada di negara Suria pada dah negara Syria eh kalau kita lihat para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu taala pada muka surat saat itu kita baca dengan ringkas eh para ulama menyebutkan yaqraku layl ayyashara ya darsan ala al-masyaikh setiap hari Sayyidina imam an-nawi pada zaman beliau sebagai penuntut ilmu setiap hari beliau akan mempelajari ilmu sebanyak 12 kelas hmm Dua kelas Kita dulu Masa sekolah rendah Biasa lah Satu hari pun banyak kelas juga Tapi bila dah tua-tua ni Baru kita sedar eh? Kalau nak Satu kelas tu Mengambil masa sejam Kalau dua belas kelas Lebih kurang dua belas jam Itu kalau kita congak kasar-kasar lah Dua belas jam Dalam masa yang sama Belajar bukan belajar ABC tak Belajar betul-betul dakik eh. Belajar kitab eh? Kita di Ruak Jawi ni pun Kalau satu malam Ada dua tiga kelas Itu pun Last kali tu dah kelas itu memang kelas yang yang menyebabkan kita rasa bahagia eh? kelas terakhir itu memang kelas bahagialah kelas terakhir di ruak jawi ini berakhir pada pukul pukul 12 eh? last kali pukul 12 yang, yang mengajar pun terlelap yang, yang berada di dalam majlis itu pun terlelap ha, itu ke, kelebihan majlis itu eh? bayangkan 12 kelas eh? setiap hari beliau mempelajari mempelajari mengulang kaji Maka tidak hairanlah kesungguhan yang ada pada Sayyidina Imam An-Nawawi ini menyebabkan Allah Subhanahu taala menjadikan beliau di antara sebab kepada hidayah manusia kepada berkembangnya ilmu Islam eh. dan kalau kita lihat uh, antara kitab karangan Sayyid Imam An-Nawawi kalau sebelum tu kalau kita tengok antara guru beliau eh Imam Nawawi ni antara guru beliau yang terkenal adalah antaranya Abu Ibrahim Ishaq bin Ahmad Al-Maghribi Al-Maqdisi Antaranya lagi kalau kita tengok Abu Muhammad Abdul Rahman bin Nuh Maknanya orang alim dulu Walaupun mereka ada akal yang hebat Yang bijak Mereka tak semata-mata menggunakan kepakaran akal Bukan semata-mata rajin membaca Bagus membaca tu Bukan rujuk google Tidak Tetapi Akal yang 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 genius itu Dipadankan pula bersubah dengan guru sebab tu subhanallah ilmu Islam ni adalah kelebihannya antara yang kita belajar di Al-Azhar kelebihan Al-Azhar dan juga tempat-tempat yang sama manas dengan Al-Azhar adalah ilmu itu merupakan ilmu warisan. Ilmu yang diturunkan dengan barakah sanad. Kitab ni pun kita belajar daripada guru ke guru ke guru sampai kepada Sayyidina Imam An-Nawawi. Maknanya barakah itu adalah pada sohbah itu pada kita ber, berdamping dengan si guru akhirnya segala keemuan yang ada pada guru itu kita dapat serap ditambah pula dengan ke, kekuatan akal kita jadi di situ akan ada dua padanan pertama akal yang cerdas Dalam yang sama akal yang cerdas semata-mata mungkin akan tersilap lalu dipandu di dipandu dengan dengan bimbingan guru yang yang mursyid guru yang juga dibimbing oleh gurunya dengan dengan barakah salah silah ilmu sampai berakhir pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebab tu kalau hari ni ada orang cerdik tapi tak nak berguru di situ akan ada kelompangan dan kalau kita lihat ramai orang yang cerdik tetapi mengeluarkan pendapat yang pelik-pelik hasil daripada dia hanya berpada dengan akalnya dia tidak didamping, dia tidak berdamping dia tidak bersuhbah dengan para guru ya eh. tu mana ada dalam sejarah Islam seorang alim tiba-tiba tak ada guru Imam Syafi'i sampai kalau disebut Imam Syafi'i sampai terpaksa sebab tertutup eh pada muka surat yang beliau nak study beliau terpaksa tutup muka surat lain sebab beliau akan teringat terus muka surat yang kedua kalau tak ditutup eh? kuat ingatan tapi Imam Syafi'i duduk dengan Imam Imam Malik maknanya begitu eh begitu tidak ada seorang alim pun yang lahir secara automatik para sahabat yang hebat-hebat mereka berdamping dengan nabi sebab tu subhanallah ilmu Islam ni ilmu yang terjaga Dan siapa yang jaga? Tak lain tak bukan adalah Allah Azza wa Jalla Dan kalau kita lihat para hadirin yang dirahmati Allah Azza wa Jalla uh, Imam Nawawi ni selain beliau menguasai ilmu fiqah Beliau juga seorang yang mahir dalam bidang hadis Dan antara karya beliau yang sampai ke hari ini menjadi rujukan kita adalah Syarhun Nawawi ala sahih sinal imam muslim Ani. Syarhun Nawawi ala Sahih Muslim, eh. yang merupakan di antara antara huraian terbaik bagi Sahih Al Imam Muslim. Eh. Jadi beliau ni bukan hanya satu ilmu je lah dengan bahasanya, dengan ilmu hadisnya, usul fiknya dalam masa yang sama memang sangat mahir dalam ilmu fiqh. Antara kitab beliau yang sangat terkenal dalam fiqh adalah kitab Minhajul Talibin yang di dianjurkan oleh guru-guru kita untuk kita menghafaz mata ini. Beratlah kitab tu besar juga Tapi kalau kita boleh hafaz kitab tu Ambil masa 6 tahun, 7 tahun Baca sikit-sikit sampai hafaz ha, Memang kalau kita balik tu Orang tanya pun keluarmatan ha, Memang ilmu fiqah kita akan dipandu dengan baik eh. Guru saya Fadilatul Syekh Yusri Pesan surah Saya start hafal tahun 2000 bila? Eh? 2007 ke 2006 Lepas tu berhenti, berhenti, berhenti ha, Sekarang baru bertawabat kembali Dan mula untuk menghafaz semula eh. Ada rezeki 6 tahun lagi hatam, lah ha, Okay itu adalah sedikit uh, yang kita dapat lihat tentang Sayyidina Imam An-Nawi Kitab karangan beliau sangat banyak Sangat banyak Dalam masa yang sama beliau pula meninggal dunia awal Jadi tahulah kita bahawa Jangan tunggu sampai dah tua nanti kita rasa kita boleh bagi sumangan. Tak Kadang-kadang ada orang tak sempat tu meninggal Sayyidina Imam An-Nawi Kalau buang masa ni Kata tak apalah nanti dah dah umur 70 60 baru hasilkan kitab rugi kita. Namun Allah Azza wa Jalla menjadikan al-Imam An-Nawawi diberikan taufik oleh Imam Nawawi untuk menghasilkan karya yang bermutu walaupun akhirnya dipanggil pulang kepada Allah dengan cepat, dipanggil pulang cepat, namun karya yang sampai kepada kita bermanfaat sampai ke hari ini. Kita hari ini akan mula belajar kitab beliau Al-Arbaun An-Nawawiyah. Al beliau ada kitab yang terkenal antaranya Al-Majmu' syarah pada Al-Muhazzab dalam mazhab Syafi'i. Tadi saya sebut Minhajul Talibin. Antara kitab beliau lagi yang terkenal dalam fiqh adalah Raudatul Talibin. Antara kitab beliau yang menarik dalam hadis yang kita tengok di depan kita ni Syarhun Nawawi ala Sahih Muslim atau dijamakan juga dengan nama Al-Minhaj Syarhu Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj. Antara kitab karangan beliau juga kalau kita lihat Al-Azkar yang hari ini subhanallah di masjid-masjid Malaysia dah mula orang baca kitab Al-Azkar mempelajari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan oleh Sayyidina Al Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu untuk menggalakkan kita melakukan amalan-amalan soleh. Jadi subhanallah. Beliau juga ada kitab Tahzibul Asma'. Jadi banyak sungguh karangan beliau eh. Sampai kadang-kadang orang kata Imam Nawawi ni macam mana? Berapa jam tidur? Sebab hidupnya itu mana menulis saja ke? Eh? Dalam masa yang sama, beliau merupakan seorang yang sangat tawaduk disebut oleh guru kami Fadilatul Syekh Said bin Syantut Al-Syafi'i Imam Nawawi kalau anak murid datang kelas 6-7 orang Boleh balik terus Ni ramai sangat ni kata Takut nanti hatinya Terasa oh aku guru sah Anak murid ramai Maknanya kalau Imam Nawawi datang majlis sekarang ni Tak jadi kelas lah ha? Balik terus Ni apa, sampai ramai ni 2-3 orang dia terima Kalau 4-5 orang ok lagi 7-8 dah tak ada ni ramai Kalau macam ni Imam Nawawi tak buka lah kelas Boleh kita eh nak katanya dalam masa sama walaupun beliau seorang yang yang yang, yang uh, tinggi ilmunya tetapi tinggi ilmunya itu tidak membawa kepada takabur tidak membawa kepada bongkak sebaliknya di, dihiasi dengan al khasyah dihiasi dengan nilai-nilai tasawuf yang sangat tinggi dan ini yang kena ada dalam talibul ilmi kita belajar kadang-kadang mungkin kita dapat ilmu kita rasa kita makin bongkak Dak kata orang Melayu kita kita kena ikut resmi padi ya. Makin berisi makin makin tunduk bukan ikut resmi lalang tak diisi tapi bongkak ngadap ke langit eh. Okey. Itulah secara kasar berkenaan dengan Sayyidul Imam An-Nawawi karomahnya banyak. Antara yang disebut uh, oleh para ulama suatu menghuraikan matan minhajut Talibin Al-Imam Al-Nawawi pernah satu malam Sesuatu beliau sedang mempelajari ilmu Sedang menulis Tiba-tiba lampunya padam Zaman dulu kan pakai minyak kan minyak yang yang apa dengan minyak itu sumbu menyala minyak itu padam sama sekarang kita tak gunalah kita guna elektrik main eh, elektrik padamlah tapi zaman Imam Nawawi tak ada elektrik lagi guna pelita sumbu tu minyak tu padam main dah habis minyak dah habis jadi tak ada lampu kalau kita kita kata barakah ya gam ya mana syukur Allah SWT bukan tak nak mengaji nak buat macam mana dah tadi ke Tuhan kita kena beriman dengan qada dan qadar Dah kalau dah nak menulis tak boleh apa lagi Bila tidak boleh beribadah Dalam segi membaca buku Kita ada ibadah yang kedua iaitu berehat kan? Kalau kita, kita akan kata Barakah ya gami' Orang Mesir kata Barakah ya jami' Barakah ya jami' ni satu kalimah menunjukkan Kita tak nak benda tu Tiba-tiba Benda yang kita tak nak tu tak berlaku Kita berseronok Ha, cerita dia kata orang Barakah Yajamik Orang Mesir cerita Ada satu orang tak nak pergi semayang Orang bising, apa ni tak nak pergi Duduk kat rumah bila nak pergi masjid. Akhirnya dia tension pergilah masjid. Jami'an masjid. Sampai masjid masjid tutup dia kata barakah ajaibnya. Berkat masjid. Orang kata apa masjid tutup. Kalau masjid buka pun tak nak pergi sebenarnya kan. Akhirnya dia menjadi satu bahasa bidalan barakah ya jami'. An. Wahai masjid berkat. Ha. Berkat wahai masjid. Masjid tutup. Dia tak nak pergi masjid. Jadi dia guna alasan bukan tak nak pergi masjid masjid tutup. Ha, bukan tak nak mengaji Lampu habis ha. Tapi Imam Nawawi, Subhanallah Di saat itu Allah subhanahu wa ta'ala Yang maha mengetahui Betapa Imam Nawawi Merasa sangat sedih Kerana tak ada lampu Dan tak tak boleh menulis Allah menjadikan tangan beliau Tiba-tiba Bercahaya Tangan menjadi lampu Lalu beliau meneruskan Pengajian uh, Pembelajaran beliau uh, Tulisan beliau pada malam itu Dengan Berbantu Dengan bantuan Lampu yang diciptakan oleh Allah pada tangan beliau tiba-tiba tangan bercahaya jadi tangan ini menjadi lampu pada malam tersebut eh? subhanallah daripada kecil lagi kalau kita dengar cerita pada malam 27 Ramadan beliau sewaktu tu masih kecil lagi menggerakkan ayah beliau menyatakan kepada ayah beliau mengapa rumah kita ni terang benderang ayahnya terpisat-pisat bangun tengah malam mana ada terang gelapnya kan zaman dulu memang kalau tidur akan padangkan semua lampu sebab kalau tak padam semua lampu boleh terbakar rumah Sebab dulu pakai lampu lampu pelita kan Jadi bila tidur memadamkan semua lampu Iman-iman yang berarti ni cerah sangat ni ya, ayah Cerah apa? Gelap yang amat eh? Ha? Bila iman dia berarti Ayah sekarang saya nampak begitu cerah Ayah beliau Tengok hari ni hari apa Hari ni hari 27 Ramadan Maka tahulah ayah beliau Malam tersebut adalah malam Lailatul Qadar. Siapa, siapa yang nampak malam tu? Siapa yang boleh tahu? malam itu malam yang ada kelebihan Sayyidun al-Imam al-Nawawi yang ketika itu masih kecil eh? Okey, itulah secara kasar berkenaan dengan pengarang kitab yang sangat berkat ini dan Imam Nawawi radhiyallahu taala anhu yang sepanjang hidupnya dihabiskan untuk ketaatan kepada Allah dan menghasilkan ilmu, mencari ilmu. Beliau wafat pada malam Rabu tiga malam terakhir eh? Uh, pada uh, 20, 24 Rejab eh? Sorry, bukan 3 malam terakhir 1 per 3 malam yang terakhir Sepertiga uh, 1 per 3 malam yang terakhir Dekat-dekat nak subuh lah Beliau meninggal dunia iaitu pada pada 24 Rejab eh? 24 Rejab tahun 676 Di tempat kelahiran beliau ni Iaitu di Nawa Beliau lahir di sana dan meninggal di sana Dan dikebumikan juga di sana eh? Dan kubur beliau sampai ke hari ini masih ada Cuma dalam tahun-tahun yang sebelum ni Dalam 3-4 tahun lepas Ada orang boomkan kubur beliau eh. Tengok betapa mereka ini tak suka kepada para awliya Sampai yang dah meninggal dunia pun masih lagi dimusuhi eh. Semoga Allah SWT menjadikan kitab ini berkat kepada kita Dan moga barakah yang kita terima ini akan menyebabkan kita akan terus dapat berjalan mencari keredaan Allah sampai kita pulang kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Insyaallah kita, uh, ada pun kita arba'in yang sedang kita pelajari ini yang bakal kita pelajari kitab ini menghimpunkan 42 hadis paling penting dalam Islam. Sebab tu para ulama sangat mengambil berat untuk mempelajari kitab ini, sebab kitab ini menghimpunkan 42 hadis paling penting. Kalau kita baca Sahih Bukhari, Sahih Bukhari 7,654 hadis, 7,654 hadis. Itu pun hasil saringan daripada 600 ribu hadis Imam Bukhari sewaktu menghasilkan Sahih Bukhari Imam Bukhari menyaring Daripada 600 ribu hadis Akhirnya beliau mengambil yang paling sahih sekali Iaitu sebanyak 7654 hadis Berdasarkan kiraan cetakan maknas al-islami Maknanya banyak hadis Rasulullah Yang semuanya penting Namun Sayyidina al Imam An-Nawawi telah mengambil satu tugas yang sangat susah Iaitu mencari 40 hadis paling penting Semuanya penting tapi yang paling penting apa? Lalu beliau pun mudah-mudah sembahkan kepada kita Persembahkan kepada kita untuk kita baca dan kita mengambil manfaat Maknanya kalau inilah hadis yang paling penting 42 hadis ini akan menjadi lampu suluh kita Untuk kita berjalan di atas muka bumi ini Sampai kita menghadap Allah Azza wa Jalla Main, dia merupakan 42 hadis yang merupakan kunci kepada kejayaan kita di dunia dan juga di, di akhirat eh. Sebab tu kitab ini Direzekikan Allah dengan diterima Manusia membaca kitab ini zaman berzaman eh. Sehingga sampai kepada kita kerana Betapa tingginya mutu dan betapa sukanya Sayyidina Imam Al Nawawi menghasilkan kitab ini Bukan main pilih-pilih tak Beliau membaca hadis Memikirkan inikah hadis yang paling penting Akhirnya beliau pun persembahkan kepada kita 42 hadis Rasulullah yang paling penting untuk kita pelajari. Jadi maknanya ini satu tugas yang sangat mulia dalam masa yang sama bagi sudut Imam Nawawi merupakan tugas yang sangat berat. Sebab nak memilih yang paling penting bukan bukan sebarangan. Kalau main pilih senang. Esok boleh siap kitab. 42 hadis daripada apa bab sekalipun. Kenapa awak pilih ni? Yes, yang penting kita sebarkan hadis. Ha. Senang, besok boleh. Tiap-tiap hari boleh dihasilkan 40 hadis. Google kan ada. Kan? Selang seminit keluarkan satu hadis copy paste. Senang, tapi tugas Imam Nawawi sangat berat eh. Dan subhanallah Allah Taala menjadikan kitab ini diterima dan diwarisi sampai kepada kita. Insya-Allah kita akan mula membaca kitab ini dan uh, sebagai Uh, terima kasih kita kepada Sayyidina Imam An-Nawawi serta para ulama yang menyambungkan kitab ini kepada kita serta guru-guru Imam An-Nawawi sama menyambung sampai kepada sahabat sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada semua mereka ini yang terulungnya kepada Rasulullah para sahabat dan seluruh mereka yang terbabit di dalam menyebarkan ilmu hadis ini kita hadiahkan al-Fatihah. <tuh> A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم حدثنا شيخنا المحدث المسند الدكتور أحمد ممدوح سعد الأزهري جميع كتاب الأربعين النووية مع ما بآخرها من ضبط مشكلها وذلك برواق الجاوي بالحي السابع بالقاهرة في المساء السادس من شهر شوال سنة ست وثلاثين وأربعمائة وألف من الهجرة النبوية الموافق واحد وعشرين سبعة الفين وخمسة عشر قال أخبرنا بها شيخنا المبارك ولي الله تعالى الإمام عارف القدرة الكدوة الشيخ محمد زكي الدين ابن إبراهيم رضي الله عنه رائد العشيرة المحمدية قبل وفاته بعام سمعتها منه بتمامها ما عدا باب ضبط مشكلها. ها قال وحدثنا شيخنا الفقيه الاصولي العلامه سيدي ومولاي سيد ابن جمال ابن نافع ابن عبد الحليم ابن محمود شلتوت الشافعي الاشعري الشاذلي الحسني المعروف بالشيخ سيد شلتوت حفظه الله تعالى ورعاه بمكه المكرمه في اثنين ألفين وثمانية عشر إجازة عن شيخنا وشيخ شيوخنا العلامة الأصولي الفقيه مفتي الديار المصرية نور الدين علي بن جمعة بن محمد الشافعي مذهبا الأشعري عقيدة الشاذلي طريقة، عن العلامة المحدث السيد عبد الله بن محمد بن الصديق الغماري والعلامة محمد زكي الدين ابن إبراهيم الشاذلي، وقد قرأ الأربعين على الأول، وكل منهما يروي عن الشيخ محمد العقوري المصري الليبي، وهو محمد ابن إبراهيم ابن عبد الله العقوري المصري، كما سماه شيخ قاضي القاضي الحسن ابن محمد المشاط، وسماه أبو الفيض محمد ياسين الفاداني محمد ابن عبد الله ابن إبراهيم. عن شيخ الاسلام البرهان ابراهيم بن محمد بن احمد الباجوري عن الامير الكبير محمد بن محمد بن احمد بن عبد, عبد القادر عن ابي الحسن علي بن احمد الصعيدي العدوي المالكي عن شمس الدين محمد بن احمد بن سعيد الحنفي المكي المعروف كوالده بعقيله عن شيخ الشيوخ ابي البقاء وابي الاسرار محدث الحجاز حسن ابن علي ابن يحيى ابن العجيمي عن شمس الدين أبي عبد الله محمد ابن العلاء البابلي عن الشيخ سالم ابن محمد عز الدين ابن محمد ناصر الدين السنهوري <تصفيق> <تصفيق> وقال شيخنا أحمد ممدوح سعد الأزهري وسمعتها أيضا من شيخنا الشيخ عبد الوكيل الهاشمي المكي بقراءة أحد الطلاب وأنا أسمع وأخبرني شيخنا أحمد أنها قرأت مع ما بآخرها من ضبط مشكلها قال: أخبرنا والدي قراءة عليه غير مرة عن أبي سعيد محمد حسين البتالوي وغيره إجازة إن لم يكن سماع عن نذير حسين كذلك عن محمد إسحاق الدهلوي كذلك عن عبد العزيز وعبد القادر ابن ولي الله كذلك عن أبيهما شاه ولي الله أحمد ابن عبد الحليم الدهلوي كذلك عن الشيخ محمد أبي طاهر ابن حسن الكوراني كذلك عن أحمد ابن محمد ابن أحمد النخلي كذلك قال أخبرنا منصور بن صالح التوخي قال أخبرنا سلطان المزاحي قال أخبرنا سالم السنهوري. قال أخبرنا النجم الغيطي بقراءتي عليه مع ما في آخرها من ضبط ألفاظها. قال أخبرنا زكريا الأنصاري كذلك. قال قرأتها مع ما بآخرها من ضبط مشكلها على أبي إسحاق الشروطي. قال أخبرنا بها أبو عبد الله محمد بن أحمد بن علي الرفاء. قال أخبرنا بها العلم أبو الربيع. سليمان بن سالم الغزي قال أخبرنا بها أبو الحسن علي بن إبراهيم ابن داود العطار قال أخبرنا بها مؤلفها الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا عن الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلاميذته وقراء أربعين وسائر مصنفاته وشراحه يا اللهم أمين قال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين كبدا مقدمة الإمام النووي له Salah silah para guru yang menyambungkan di antara kita sampai kepada Sayyidina Imam An-Nawawi Melalui kitab Arba'in An-Nawawiyah Jadi kata guru kami Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi Al-Hassani Untuk kita belajar akidah mudah saja. Selain daripada kita belajar kita akidah tu Antara yang kita dapat cara untuk belajar akidah adalah dengan melihat mukaddimah para ulama' Kata beliau Dengan kita memerhatikan mukaddimah para ulama' dalam kitab mereka Kita akan dapat mempelajari akidah yang benar eh. Di sini disebut eh bahawa segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Ini di sini mengisbatkan bahawa Allah merupakan Tuhan bagi seluruh alam. Yang mana Allah inilah Tuhan yang telah uh, yang yang mentadbir eh mentadbir langit dan bumi dan mentadbir seluruh makhluk eh. Allah juga telah mengutuskan para rasul. Salawatullah wa alaihim. Yang mana para rasul ini diutuskan kepada para mukallaf Apa tujuannya? Untuk memberikan hidayah kepada para mukallaf Dengan izin Allah Azza wa Jal Jadi para rasul peranannya adalah menyampaikan Islam Lalu mereka menjadi sebab kepada hidayah manusia Apabila manusia menerima apa yang dibawa oleh para rasul Dan tugas para rasul juga adalah untuk menerangkan hukum hakam agama Lihidayatihim ilal aqidati sahihah dalam masa yang sama, peranan para rasul selain pada membawa akidah, peranan para rasul juga adalah untuk menerangkan tentang hukum, hakam, syariat yang berbeza-beza di antara seorang rasul dengan rasul yang lain. Yang mana para rasul ini datang dengan membawa dalil yang qata'i. Bidala idil qata'iyah wa wadihatil barahin. Para rasul dalam membuktikan bahawa mereka benar-benar utusan Allah, mereka akan datang dengan membawa dalil yang qata'i iaitu mukjizat. Yang mana mukjizat mustahil akan di akan berada pada tangan orang yang yang bukan utusan Allah. Sebab tu para rasul ini tidak pernah dikenali sebagai seorang penipu. Hidup mereka daripada awal lagi adalah hidup yang sangat-sangat di, diketahui oleh masyarakat mereka ni manusia baik. Manusia yang lain daripada yang lain. Tiba-tiba zahir pada diri mereka akan perkara yang bercanggah dengan adat dan mereka mendakwa mereka utusan Allah Maka ini adalah bukti bahawa para Rasul benar-benar diutuskan oleh Allah Azza wa Jal ada, ada pun tukang seher Mana ada tukang seher daripada kecil dia orang kata dia ni orang bagus Orang kata dia ni kaki kelentong Suka buat orang, suka naik orang Jadi kalau keluar pun perkara yang macam yang ada orang kata dia ni Kawangan tu eh? Berkawangan tu, berkawangan jin Tapi Baru Rasul ini pula tidak Mereka tidak pernah mempelajari sihir Mereka tidak pernah mempelajari perkara-perkara yang berusul maksiat Sebab para Rasul maksum daripada kecil lagi eh. Jadi apabila mereka datang membawa perkara yang bercanggah dengan adat Maka ini membuktikan bahawa mereka benar-benar adalah utusan Allah Dan hujah-hujah mereka tu jelas Dari segi mu'jizatnya jelas Dari segi hujah secara lisan juga adalah jelas Ucapan-ucapan mereka tidak bertembung antara satu sama lain mereka contoh macam Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan Al Quran itu sendiri dengan perkhabaran gaib yang Nabi akan beritahu bahawa akan berlaku begian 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 begian. Maka ini menunjukkan betapa kalamnya bagi Nabi itu bukti bahawa bagi dia benar-benar utusan Allah Azza wa Jalla. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu al-mazidah min fadlihi wa karamihi sebab tu kita diajar oleh para ulama kita dan diajar oleh Allah sendiri melalui surah al-Fatihah alhamdulillah rabbil alamin segala puji-puji hanya untuk Allah azza wa jalla sebab tu iman ini saya memujinya iaitu memuji Allah di atas sebab segala nikmat yang telah Allah berikan kepada saya dan saya memohon daripada Allah untuk dibagi lebih lagi daripada yang telah saya terima sebab kita sebagai makhluk kita tidak akan berpuas hati dengan apa yang Tuhan bagi kepada kita sebab kita bukan minta pada orang Orang kalau minta banyak-banyak sakit hati dia Oh dah bagi dah minta lagi Itu orang Tapi dengan Allah tidak Sebab Allah ni Tuhan yang maha kaya Bila kita minta-minta-minta lagi Nak lagi-nak lagi Itu menunjukkan kita ni fakir kepada Allah Bila kita fakir kepada Allah Itu menunjukkan kita ni lemah Jadi meminta-minta kepada Allah adalah satu perbuatan yang mulia Kerana menunjukkan kita betul-betul fakir kepada Allah Azza wa Jalla Wa ashadu an la ilaha illallahul wahidul qahharu Al-Karimul Ghaffar Saya bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah satu-satunya Tuhan yang yang tidak akan dapat dikalahkan Al-Qahar eh. Tuhan yang tidak akan dapat dikalahkan oleh mana-mana orang Tuhan yang tidak akan dapat dilemahkan oleh mana-mana orang Al-Karim Al-Ghaffar Tuhan yang mulia Tuhan yang maha pengampun Jadi kalau kita perasan di sini Al-Imam An-Nawawi Al ingin menyatakan kepada kita Allah Ta'ala ini adalah Zat adalah Tuhan Yang mempunyai dua sifat Iaitu sifat jalal dan juga sifat jamal Sifat jalal Sifat yang kalau kita dengar kita jadi gentar Tuhan yang tak akan dikalahkan oleh sesiapa Tuhan yang sangat keras Kita dengar kita jadi takut dan gentar Tapi dalam masa yang sama Ada sifat satu lagi Iaitu sifat jamal Bila kita dengar kita jatuh hati kepada Allah Azza wa Jal Tuhan yang maha pengampun Tuhan yang maha belas kasihan Bila kita dengar kita rasa ada pengharapan Sebab tu orang mukmin jiwanya di antara takut dan harap Bila dengar sifat Allah yang yang menggerunkan dia jadi takut Tapi dalam masa yang sama ketakutannya tidak membawa sampai putus asa Sebab dia tahu Allah maha pengampun Allah maha menyayangi hamba-hambanya Jadi Allah ada dua sifat Sifat jalan dan juga sifat jamal eh? Yang diabadikan dalam kitab ini dengan ucapan Al-Qahar yang menunjukkan bahawa Allah memiliki sikat, sifat al-jalal al, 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 al -jalal dalam masa yang sama al-karimul ghaffar menunjukkan bahawa Allah memiliki sifat jamal wa ashhadu anna muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu saya juga bersaksi kata sayyidina imam nawawi bahawa sesungguhnya nabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah hamba kepada Allah rasul kepada Allah kekasih dan kecintaan Allah Azza wa Jal Para hadirin yang dirahmati Allah Para ulama uh, Menyatakan Sunat bila kita sebut nama Nabi Muhammad Tak sebut nama semata-mata nama Bila kita sebut Anna Sayyidana Anna Habibana dan Contoh kita lapik dengan Satu ucapan yang menunjukkan penghormatan Sebab tu kalau ada orang kata Sesungguhnya Muhammad telah, berkat, telah bersabda Ucapan ini ada unsur keras ada unsur jiwanya keras tak sesuai patutnya kita kata sesungguhnya Nabi Muhammad sesungguhnya pesuruh Allah Nabi Muhammad mai kita lapik dengan ucapan yang menunjukkan penghormatan kita yang tinggi kepada Nabi alaihi salatu wasalam sebab tu kita tak panggil Nabi ikut dandan Ya Muhammad Kita panggil Ya Rasulullah Hatta Al-Quran sendiri mengajar kita Apabila Allah memanggil Nabi Allah memanggil dengan Ya Ayuhan Nabi Ya Ayuhan Rasul Berbeza dengan para Nabi yang lain Yang Allah panggil nama terus nak membezakan di antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para nabi yang lain. Namun persoalan kenapa Sayyidina Al Imam Nawawi sebut wa an asyhadu anna Muhammadan. Macam kami diajar oleh guru kami Fadilatul Syekh Yusri bin Rusdi hatta dalam syahadah pun kita sebut asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Diajar begitu, tak tergamak nak sebut asyhadu anna Muhammadan Rasulullah walaupun tak salah. Bahkan dalam mazhab syafi'i kita Para ulama' mengatakan Walaupun tak berlaku masalah Masalah khilaf Para ulama' mengatakan sunat Ditambah kalimah sayyidana dalam azan Kita jarang dengar kan Kalau buat di Malaysia tu masuk sekabah eh? Kan? Tapi kalau sah sahabat pergi ke Darul Iftar al misriyah Ataupun pergi ke masjid guru kita Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi di Mukattam. Bila dengar azan kita akan dengar Asyadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah kerana berpegang dengan salah satu pendapat dalam mazhab syafi'i kita Yang mengatakan sunat ditambah kalimah Sayyidina walaupun Nabi tak ajar Atas dasar menunjukkan penghormatan kita kepada baginda Nabi AS Namun kenapa Sayyidina Imam Nawawi tak sebut? Agak-agak Sayyidina Imam Nawawi ni keras hati ke dengan Nabi? Mustahil Namun mengapa? Kerana uruf ketika itu Kalau menyebut nama semata-mata tidak dianggap sebagai satu benda yang dianggap uh, mencemarkan maruah sebab tu dalam hadis kalau kita rajin kita akan dengar ucapan-ucapan sahabat Nabi sendiri apabila menceritakan tentang ayah mereka sebut nama terus. Sayyidatuna Aisyah bercerita cerita tentang Sayyidina Abu Bakar, beliau akan menyebut sesungguhnya Abu Bakar. Sesungguhnya Abu Bakar. Siapa Abu Bakar tu? Kawannya ke tak? Ayah Sayyidatuna Aisyah. Sebab apa? Zaman tu sebut nama tidak dianggap tidak dianggap uh, kurang ajar. Begitu juga sampai pada zaman Sayyidina Imam Nawawi. Tapi kalau zaman kita hari ini, tak lepas Kalau kita cakap dengan guru kita Ta'al ya sayyid syaltu ta'al Eh, eh, eh Marah saya ni ala sabah Ha? Ta'al ya sayyid syaltu Haram alaihi akhi Kul ta'al ya sayyidi ya syaih Eh dah, finil adab ha? Kita dah tak lepas Sebab zaman kita sudah berubah Sebab kalau memanggil nombor Itu menunjukkan kita tidak menghormati Kalau kawan-kawan tak apalah Kalau sesama kawan-kawan Itu menunjukkan kita sayang pula kalau, wahai, silakan wahai kekasih hatiku, lain macam lah bunyi kan. Tapi kalau dengan orang yang yang uh, lebih tua daripada kita, dengan guru kita, kita menggunakan bahasa yang penuh lunak. Kenapa? Sebab urus dah berubah. Jadi apabila urus dah berubah, Al-hukmu ya taghayyar bitaghayyur al-azminati wal-amkina. Sebab tu kata Syekh Husni bin Rusdi al hasani Pada zaman hari ini, kita hendaklah, menunjukkan betapa hormatnya kita kepada Nabi sebab hari ini orang sudah mula ada sikap tidak menghormati Nabi. Jadi apa yang dibuat oleh Sayyid Imam Nawawi ini tidak ada salah pada zaman beliau. Tetapi pada zaman kita agak kurang kurang kena eh. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu al makhluqin al mukarram bil Qur'anil aziz al-mu'jizatil mustamirra ala ta'aqubis sinin wa bisunanil mustanirati lilmustarshidin Apabila Syekh Imam Nawawi menceritakan tentang Nabi alaihissalam disebut Nabi ini adalah kekasih Allah dan sebaik-baik makhluk afdalul makhluqin ini akidah kita akidah alusunahul al jamaah tidak ada makhluk yang lebih tinggi darjatnya sisi Allah melainkan baginda Nabi alaihissalam Disebut juga dalam masa yang sama Nabi itu sendiri zatnya mulia Zat Nabi itu sendiri mulia Dalam masa yang sama ditambah lagi dengan kemuliaan Diberikan Al-Quranul Karim Diberikan lagi dengan Al-Quran yang merupakan mukjizat yang akan berterusan sampai sampai ke akhir zaman Al-Quran akan terus menjadi mukjizat sampai ke akhir zaman Dalam masa yang sama Nabi juga dimuliakan lagi oleh Allah dengan sunnah Dengan tingkah laku baginda, ucapan baginda yang merupakan sebab, yang merupakan cahaya kepada orang yang mahukan hidayah. Siapa yang mahukan hidayah, dia akan jumpa dalam hadis Rasulullah. Tapi kalau dia tidak mahu hidayah, dibaca Al-Quran hadis sekalipun, dia tak akan menemui hidayah. Sebab dia sudah menutup kemahuan untuk menerima hidayah Allah Azza wa Jal. Dalam masa yang sama disebut Al-Makhsusu bi-jawami'il bi kalim wa samahati din. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini selain daripada baginda kekasih Allah semulia-mulia makhluk, baginda juga dikhususkan yang tak berlaku daripada para nabi sebelum baginda, dikhususkan dengan jawami'ul kalim, ucapan nabi ringkas tetapi maknanya sangat padat. Jawami'ul kalim, ucapan nabi ringkas, tak berjela-jela. Ringkas tetapi ringkas dengan penuh dan padat isinya. Wasamahati din di, dimuliakan lagi, dikhususkan lagi oleh Allah dengan agama Nabi ini, iaitu syariat hukum hakam fiqah ini yang dibawa oleh baginda Nabi adalah hukum hakam yang mudah. Tidak seperti hukum hakam syariat pada zaman sebelum kebangkitan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Orang zaman dulu kalau baju terkena najis tak boleh basuh. Syariat hukum fiqh ketika itu kalau baju kena najis koyakkan baju bahagian yang terkena najis tu. Basuh tak boleh. Kita basuh ya. Orang zaman dulu tak boleh makan unta. Kita makan sate unta. Maknanya syariat kita mudah. Ha? Syariat kita mudah berbeza dengan syariat orang sebelum kedatangan baginda Nabi Muhammad sesuai dengan zaman mereka. Tapi kenapa Allah Taala menjadikan umat terakhir ini mudah demi memuliakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah sengaja melebihkan. Umat dulu lain, umat Nabi lain. Sebab apa? Bukan bukan kerana umat ni sangat, tetapi kerana umat ini bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana bernabikan Nabi yang begitu mulia ini, oleh kerana cintanya Allah kepada Nabi yang begitu dahsyat, maka umat ini juga mendapat percikan daripada kemuliaan tersebut. Jadi kita ni nahnu qaumun azanallahu bisabab nabiyina. Bisabab al-Islam allazi ja'a bihi sayyiduna wa maulana nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab Nabi kita, kita dianggap menjadi umat yang mulia. Eh? Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'iri wa ali kullin wa sairil salihin. Ini doa. Doa Sayyidina Al Imam Nawawi iaitu Ya Allah, sampaikanlah salamku. Ya Allah, berselawatlah. Ya Allah, berselawatlah. Dan selamatkanlah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para nabi yang lain begitu juga dengan ahli keluarga setiap seorang daripada nabi-nabi ini dan juga bagi setiap orang-orang yang soleh. Jadi kemuliaan kita sebagai adalah kerana kita dekat dengan nabi. Makin kita dekat dengan nabi, makin tinggi hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Allah tak kita berselawat untuk nabi, untuk para nabi yang lain untuk ahli keluarga nabi sebab tu orang yang bersambung nasab dengan dengan nabi orang ini orang yang dimuliakan oleh Allah walaupun kita tengok dari segi zahir hmm, tengok macam biasa je sekarang dia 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 ada ke buat permohonan tu borang permohonan menjadi ahli keluarga nabi ada sebelum nak lahir tu dia ada buat permohonan sikit ada tak ada siapa yang pilih tu mak dia pilih ke tak Allah yang pilih main bila Allah yang pilih ya dah orang ni lain sebab tu, kita kena ada satu jiwa menghormati ahli keluarga Nabi dengan penghormatan yang sangat tinggi. Sebab mereka ini insan pilihan Allah. Walaupun kita tengok mereka biasa-biasa, mungkin kadang-kadang ahli maksiat. Tapi kena ingat mereka ini orang pilihan Allah. Bila orang pilihan Allah, walaupun mereka jatuh dan lemah maksiat sekalipun, kena ingat orang ini orang khususkan dipilih sendiri oleh Allah menjadi ahli keluarga Nabi dan apabila mereka seorang mukmin dan menjadi ahli keluarga nabi ini merupakan satu isyarat satu gembira yang mereka ini akan mati sebagai orang yang dimuliakan oleh Allah azza wajalla yang kita tak pasti lagi tapi kita ada juga hubungan dengan, dengan nabi iaitu kecintaan kita kepada baginda nabi maka dengan sebab itu kita juga mendapat keberkatan doa Sayyidina al imam an-nawawi insyaallah atas rasa kita menjadi orang yang baik atas rasa kecintaan kita kepada rasul alaihi wasallam amma ba'du ini kasar-kasar ya. ni kering ini. Kau tidak tak jadi daurah eh. Kau tidak tak jadi daurah, jadi daurah salas ashur eh. <tongan> amma ba'du. <tongan> faqad, amma ba'du, fakat ruwina. Boleh baca rawaina. boleh baca ruwina. Guru kita semua, Fadilatul Syekh Ali Jum'ah, sewaktu membacakan kita hadis 40, beliau baca ruwina. Kata beliau, beginilah yang saya dengar daripada guru-guru saya. Namun dari segi uh, realitinya kita boleh baca dua Sama ada rawaina Ataupun ruwina Amma ba'du faqad ruwina An Ali ibn Abi Talibin Wa Abdullah ibn Mas'udin Wa Mu'az ibn Jabal Wa Abi Darda Wa Abni Umar Wa Abni Abbasin Wa Anas ibn Malikin Wa Abi Hurairah Wa Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhum Bila sebut nama sahabat Kita sebut radhiyallahu anhum eh. قال صوابر رضي الله عنه كلده رضي الله عنهما كلبر عنها قلت له من طرق كثيرات بروايات متنوعات أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من حفظ على أمتي أربعين حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء Setelah Sayyidina Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu me menyebut mukadimah kitab ini dengan memetangkan puji-pujian, menjelaskan kepada kita tentang hakikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, menceritakan kepada kita betapa gahnya dan betapa tingginya darjat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Azza wa Jal, sekarang beliau mula untuk menyatakan kepada kita kenapa timbul idea para ulama untuk menghasilkan kitab hadis 40. Sebab apa? Sebab ada hadis yang menggalakkan untuk seorang itu menghimpunkan, menyebarkan 40 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Maka inilah titik punca yang menyebabkan yang menggerakkan hati para ulama hadis mempunyai kecintaan dan kesukaan untuk menghimpunkan 40 hadis dan disebar kepada masyarakat. Sekarang beliau nak menjelaskan kepada kita apakah hadis-hadis yang menggalakkan seseorang ulama itu dan juga kita semua untuk menyebarkan 40 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyid Imam Nawawi, kami telah meriwayatkan hadis-hadis Rasulullah dengan sanad yang bersambung melalui ramai para sahabat. Siapa di kalangan para sahabat sebut antaranya Sayyid Ali, Sayyid Abdullah bin Mas'ud, Sayyid Muaz bin Jabal, Sayyid Abu Darda, Sayyid Abdullah bin Umar, Sayyid Abdullah bin Abbas, Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Abu Hurairah dan juga Sayyidina Abu Said Al-Khudri dengan sanad yang pelbagai dan dengan matan yang beraneka ragam. Namun walaupun matannya tak sama, dia ada satu kesimpulannya iaitu semuanya menggalakkan untuk dihimpunkan 40 hadis, disebarkan 40 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa bunyi hadisnya? Antaranya Nabi bersabda man hafiza ala ummati arba'ina haditha min amri diniha ba'asahu Allah al-qiyamati fi zumratil fuqaha'i wal ulama. Antara hadisnya Nabi bersabda siapa yang menjaga? Hafiz di sini kalau kita kita jumpa nanti di belakang insya-Allah kata Sayyidul Imam Nawawi masuk hafizah sini maksud dia nasyara sebarkan walaupun dia tak hafaz Walaupun dia tak hafal hadis tu Tapi dia pergi cerita kat orang Dia baca kitab Dengar ni saya nak baca hadis ni Dia pun baca ikut kitab Dia juga termasuk dalam orang yang mendapat khabar gembira ini Walaupun dia tak hafal apa, apa lagi kalau dia hafal Kalau dia hafal lagi dahsyat lah Kalau dia tak hafal pun Setiap hari dalam Facebook dia Satu hari satu hadis Cukup 40 hadis dia pun berhenti Okey dia termasuk di kalangan orang yang telah menyebarkan 40 hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata barang siapa yang telah menjaga maksud dia menyebarkan ke atas umatku 40 hadis daripada urusan agama umat ini. Yalah sabdaan nabi tu semua berkait dengan, dengan agama. Tak ada sabdaan nabi yang berkait dengan benda yang lara. Jadi semua sabdaan nabi tu berkait dengan urusan agama kita. Sama ada urusan agama yang khusus dalam ibadat ataupun dari segi cara hidup. Ba'asallahu yaumal qiyamah Allah akan membangkitkan orang tadi pada hari kiamat nanti. Di dalam kelompok para fukuhak dan juga al-ulama. Dia bangun-bangun di akhirat kelak Dia tengok, wow. Ni, macam ni. Kat dunia dulu, saya dengan orang kampung je. Bangun-bangun. Eh, sebelah ni mana awak ya? Awak siapa? Saya Imam Syafi'i. Wow. Awak siapa? Entah. Saya orang biasa-biasa je. Tapi kenapa kita satu kumpulan eh? Ha. Kenapa? Rupa-rupanya dia sebab tu di dunia dulu pernah menyebarkan 40 hadis Rasulullah. Jadi, jauh di hati kita, kita juga tu. Ke tak teringin? Ha, maknanya kullu wahid ala qadri istitaati. Cerita dengan masyarakat, cerita dengan masyarakat dengan dengan keluarga. Ada Facebook sebarkan. Biar kita dalam hidup kita kita pernah cerita kepada orang 40 hadis Nabi. Jadi bagus juga kita baca kitab ni sebab adik-adik akan mempelajari kitab ni dengan baik bila sampai ke Malaysia dia akan baca kitab ni. Jadi moga-moga kita termasuk di kalangan orang yang menyebarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak ada tak ada. Kalaulah tak ada, memang tak ada tak ada orang kata apa? Kalau dirujuklah, dirujuk dalam dalam hadis katakanlah, tak ada kelebihan pun sebagai hadis Nabi. Cukuplah kita menyampaikan bicara sabda Nabi. Atas dasar kan cinta. Tak. Ya. Kadang-kadang cinta ni dia tak perlu okey, saya cinta kamu apa ganjaran? Tak ada. Itu jual beli. Right. Itu bisnes. Kalau saya sayang kamu, kamu nak bagi apa kat saya? Eh, itu bisnes ha? Dia cinta ni kau bagi ke tak bagi Kau boleh apa Aku cinta aku cinta ha, Itu bahasa cinta eh? Kalau lah contoh tak ada Hadis yang menceritakan kelebihan menyebabkan Hadis Rasulullah sekalipun Orang yang jatuh cinta pada Nabi Dia tetap akan mengulang-ulang apa yang disebut oleh Nabi eh? Kalamul mahbub kalabi Wa afa'alul mahbub af'ali Tu siapa yang sebut tu? Rahu khairi Khairul nizam eh? Bisanat? la sanad eh <susukai> Alatul tul yakhruj min fami eh wa fi riwayah ba'asallahu faqihan alima dalam riwayah yang lain sanad yang lain dan dalam matan yang lain disebut ba'asallahu faqihan alima saya datangkan hadis penuhnya dalam nota kaki itu berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh ibnu asakir man hafizha ala ummati arba'ina hadisa min amri diniha ba'asahu Allahu yaumal qiyamati faqihan 'alima. Siapa yang menyebarkan 40 hadis Nabi ke atas umat ini, ke atas umat baginda Nabi, maka Allah akan membangkitkan dia pada hari kiamat nanti sebagai seorang faqih dan sebagai seorang alim. Bangun-bangun Allah Taala ha, sediakan wahai orang alim, tafadhal. Hui. Bila Allah mengintibas sebagai orang alim itu besar tu. Ha, di akhirat kita dikenali sebagai seorang alim dan juga seorang faqih. Seorang yang fakir dalam urusan agama Walaupun mungkin kita ni biasa-biasa Baik, ini an -an -an adalah hadis yang kedua Wa fi riwayati Abi Darda wa kuntu lahu al qiyamati shafian wa shahida Allahumma salli alaihi Dalam riwayat Sayyidina Abu Darda <tuh> <tuh> Ya, ia sa'adai Sahih atau tidak? Sahih ya? Maulah Dah lupa badak nas. Kita tak mul lagi kan? Kenapa pun cepat sangat? Eh. Okey, kita habiskan hadis, besok kita sambung eh. Okey. Wa fi riwayat Abi Daddaa wa kuntu lahu yawm al-qiyamati shafian wa shahida. Hadis penuhnya dalam Zahratul kaki saya datangkan berdasarkan riwayat Ibnu Asakir, man hafizaa ala ummati 40 hadis min amri diniha ba'asahu Allahu faqihan wa kuntu lahu yaumal qiyamati wa shahida Siapa yang menyebarkan 40 hadis Rasulullah ke atas umatku kata Nabi yang berkait dengan urusan agamanya dan semua hadis Nabi berkait dengan urusan agama umat ini maka Allah akan membangkitkan dia di hari kiamat nanti sebagai seorang faqih dalam masa yang sama kata Nabi aku akan men aku menjadi pemberi syafaat dan sebagai saksi bagi orang tersebut. Mai apa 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 lagi kalau dah sampai nabi bagi syafaat agak-agak ke mana kita tuan? -tuan? Ke syurgalah, ke mana lagi? Bersama dengan nabi alaihi wasallam. Cukuplah bila nabi kata saya saksi yang kamu telah sebarkan hadis saya. Saya jadi saksi yang kamu buat begini-begini atas sebab saya. Saya akan memberi syafaat kepada kamu. Apa lagi yang kita nak? Kan? Jadi ini adalah di antara kelebihan yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Darda. Wa fi riwayat Ibn Mas'udin qilalah udkhul min ayy abwabil jannati shi'ta. Penuh hadis penuhnya dalam Musnad 6 tu saya sebut hadis penuhnya man hafiza ala ummati arba'ina hadisan yanfa'uhumullahu biha qilalah udkhul min ayy abwabil jannati shi'ta. Siapa yang telah me menyebarkan ke atas umatku 40 hadis yang Allah memberikan umat ini mendapat manfaat dengan sebab hadis yang kita sebarkan tadi akan disebut kepada orang ini di hari kiamat nanti masuklah ke dalam syurga melalui mana-mana pintu sekalipun pilihlah ikutlah macam mana pun tak ada sekatan awak nak masuk syurga ikut mana pintu pun silakan ini satu benda yang besar boleh masuk satu pintu pun pintu yang lah, jangan masuk pintu ni boleh masuk oh puas hati lah yang penting masuk ini ah pilih pintu mana mana ni minkibari zuar orang yang masuk ni VIP sungguh eh dalam wa riwayat ibni umar kutiba fi zumratil ulama wa husyra fi zumratil syuhada hadis penuhnya man naqala anni ila man lam yalhaqni min ummati arba'ina haditha kutiba fi zumratil ulama wa husyra fi jumlatish syuhada barang siapa yang telah memindahkan daripadaku dipindahkan kepada orang yang tak sempat bertemu denganku di kalangan umatku dia sebarkan 40 hadis kepada orang yang tak sempat bertemu denganku akan ditulis orang ini di hari kiamat nanti dia ini daripada kumpulan para ulama ditulis nama dia dalam senarai kumpulan para ulama dan dia akan dibangkitkan di dalam kumpulan para syuhada nama dalam kumpulan para ulama dibangkitkan bersama-sama dengan para syuhada ini adalah satu bisyarah yang menunjukkan besar manfaat yang akan diterima oleh orang yang menyebarkan 40 hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Nawawi mendatangkan hadis-hadis ini untuk menyatakan ah, inilah dari mana datangnya semangat tinggi para ulama untuk menyebarkan hadis Rasulullah paling kurang 40 hadis. Kalau 40 hadis pun begini agak-agak Imam Bukhari tu macam mana guys insya-Allah taala. Eh? Hmm. Agak-agak Imam Bukhari, Imam Muslim tu macam mana eh? Lepas tu kata para ulama kita Ahlul hadithi humu ahlul rasuli wa in Lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu Para ulama hadis itu mereka adalah ahli keluarga Nabi Sekalipun mereka tidak bersahabat dengan jasad Nabi Mereka bersahabat dengan lafaz-lafaz Nabi Dia tak bersahabat Saiman Bukhari tak bersahabat dengan Rasulullah tetapi beliau bersahabat dengan kalimah-kalimah yang keluar daripada mulut mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian kata Imam Nawawi wa tafaqa al-huffazu ala annahu hadisun daifun wa in kasurat Dari segi uh, sinaah hadis, dari segi ilmu hadis, kalau dikaji hadis-hadis tadi, setiap satu hadis ini adalah hadis yang statusnya dhaif. Sekalipun dia punya sanat macam-macam Tetapi para ulama hadis dalam kajian mereka mengatakan Walaupun banyak jalan sanat ni Namun hadis ini walaupun banyak jalan sanat Tetap dihukum sebagai hadis do'if Dan kita akan melihat ucapan Imam Nawawi seterusnya Pada hari-hari yang seterusnya Bahawa tiada menjadi masalah untuk kita beramal Untuk kita melakukan amalan yang digalakkan oleh hadis dhaif apabila amalan itu tidak menjadi masalah dari segi fiqh. Dari segi hukum tak ada masalah. Menyebabkan hadis Nabi haram ke? Tak haram, digalakkan. Tiba-tiba datang hadis dhaif menyokong lagi. Silakan. Tak ada masalah eh. Jadi cuma secara amanahnya walaupun kita gembira dengan hadis-hadis ini namun secara status hadis ianya di di, di, di statuskan sebagai hadis dhaif. Hadis duaif kerana apa? Sebab salah seorang perawinya mungkin tak kurang ingatan, kekuatan hafazan kurang ataupun ada perawi yang tak dikenali. Namun untuk untuk menjadikan ucapan-ucapan ini memang ucapan Nabi tidak mustahil. Sebab tu kita tak kata hadis ni maudhu'. Kita kata hadis ini dhaif. Bila maudhu', kalau ada perawinya memang kaki temerang, kaki penipu. Memang hadis itu dipukul, di, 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 di statuskan dengan maudhu. Namun kalaulah perawinya semua bagus-bagus, ahli ibadah, bukan seorang penipu. Cuma dari segi kemampuan hafalan kurang. Ada orang seorang tu tak dikenali siapakah dia. Maka para ulama mengatakan hadis ini statusnya ta'if. Eh? Jadi Jadi insyaAllah besok kita akan menyambung ucapan Sinal Imam An nawawi Tension pula rasa eh Berhenti begini eh Tapi tak apa eh dia biar sikit-sikit ya -sikit, eh, kita rasa ah nak lagi nak lagi eh insyaallah besok kita akan bersama lagi dengan Sayyidul Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu ardhah untuk menyambung bacaan kitab ini bismillah. besok kita akan melihat apakah yang dikarang oleh para ulama sepanjang zaman sebelum Sayyidul Imam An-Nawawi dalam menghasilkan kitab hadis 40 eh Moga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan majlis ini sebagai asbab untuk menambahkan kecintaan kita kepada Sayyidina Nabi Alihissalatu Sallam dan moga kita akan diberkati Allah atas dasar kerana kita rasa gembira berada dalam majlis yang di dalamnya disebut tentang Baginda Nabi Alihissalatu Sallam. Semoga diberkati Allah kita tangguhkan majlis kita dengan kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli afdal salatin ala as'adi makhluqatika sayyidina آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة عل... اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك لكلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل افضل صلاه على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته